Baik eh saudara, seterusnya berita dari negeri di bawah bayu. Pelaksanaan projek lebur raya Pan Borneo Sabah antara paparannya langsung bersama Suara Syah. Silakan Suaran. Ya Zahirah, Sabah komited meneruskan baki 20 pakej projek lebuh raya Pen Borneo Sabah yang akan dilaksanakan. Timbalan Ketua Menteri Datuk Syahilmi Yahya yang juga Menteri Kerja Raya berkata, pihaknya telah menyiapkan semua keperluan bagi tujuan pelaksanaan semula semua pakej terlibat. Menurut Datuk Syahelmi, reka bentuk dan dokumen tender telah tersedia serta proses Mahkamah Pengurusan Nilai telah disiapkan pada penghujung Oktober 2023. Setakat ini, sebanyak empat pakej kerja iaitu WP12, 13, 14 dan 16 telah dibuat pelantikan kontraktor dan kerja-kerja fizikal akan bermula pada April ini. Baki 16 pakej kerja lagi sedang dalam proses perolehan dan dijangka akan dimuktamadkan pada April. Kerja-kerja fizikal dijangka dimulakan pada Mei depan. Tambah Dato Syailmi, kerajaan melalui JKR Sabah akan berusaha memantau pelaksanaan projek berkenaan mengikut terma-terma kontrak sehingga berjaya disiapkan. Menurutnya, faktor utama kelewatan projek Lebuh Raya Pen Borneo adalah disebabkan pertukaran kaedah pelaksanaan daripada projek delivery partner PDP kepada kaedah konvensional. Khazanah Sabah Berhad QSB, syarikat pelaburan strategik milik Raja Negeri, telah melaksanakan penyusunan semula termasuk membabitkan anak syarikatnya dengan hala tuju perniagaan yang baru. Pengerusinya, Datuk Dr. Muhammad Yaakob berkata, penyusunan semula itu bagi meningkatkan hasil pendapatan kumpulan itu yang berteraskan entiti perniagaan sebagai syarikat berkaitan kerajaan. Datuk Dr. Yusof berkata penyusunan semula ini bagi memaksimumkan prestasi QSB dengan menerapkan amalan tadbir urus dalam operasi, termasuk membabitkan pelantikan individu yang sesuai, perniagaan yang telus dan profesional serta berintegriti. Beliau menyatakan demikian pada majlis berbuka puasa dan penyerahan zakat perniagaan QSB di Kota Kinabalu. Seramai 33 kanak-kanak dari Rumah Anak Kesayangan Sabah Sembulan RAKS diraikan dalam majlis ini. Turut disampaikan sumbangan RM10,000 daripada QSB bagi membantu menampung kos penyelenggaraan dan operasi harian RAKS. QSB menyerahkan zakat perniagaan berjumlah keseluruhan RM218,143 kepada Majlis Ugama Islam Negeri Sabah turut diserahkan zakat perniagaan daripada Selkom Timur Sabah Sendirian Berhad sebagai syarikat bersekutu QSB berjumlah RM804,807 pelbagai pihak terus mengimarahkan bulan Ramadan dengan melaksanakan aktiviti kebajikan menyantuni golongan memerlukan tanpa mengira latar belakang. Tidak ketinggalan unit pemimpin pembangunan masyarakat UPPM Jabatan Ketua Menteri yang menjelajah ke beberapa daerah di negeri ini untuk menghulurkan sumbangan Ramadan. Pembantu Menteri Pembangunan Luar Bandar Datuk Samad Jamri mengajak umat Islam untuk menjadikan Ramadan sebagai wadah memperkukuhkan hubungan silaturahim di samping meningkatkan amal ibadah serta prihatin terhadap golongan kurang berkemampuan. Beliau turut mengajak pemimpin akar umbi untuk bekerjasama dengan kerajaan persekutuan dan negeri dalam usaha membangunkan rakyat seterusnya membasmi kemiskinan di Sabah. Gandingan uh, semua peringkat pimpinan termasuklah pimpinan di akar umbi, daerah, agensi-agensi kerajaan ini dan kalau boleh didukung oleh NGO dan swasta juga boleh terlibat untuk kita menangani golongan-golongan miskin tegar, miskin, B40. Beliau ditemui media dalam majlis berbuka puasa UPPM Jabatan Ketua Menteri dengan kerjasama sebuah syarikat pengedar dan pengeluar barangan pengguna di Beluran. Syarikat kami pun uh, doing our best to mengurangkan uh, miskin tega, especially in terms of recruitment wise. I think ini buka puasa and all this uh, road trip especially the whole entire 25 lokasi ini, bagilah saya peluang review and take a look at golongan-golongan which of the opportunity yang saya boleh tolong mengurangkan uh, miskin tegak Seramai 30 golongan asnaf, orang kurang upaya dan ibu tunggal dari tiga kawasan Dewan Undangan Negeri DUN dalam Parlimen Beluran iaitu DUN Labuk, Sugut dan Telupit menerima sumbangan dalam majlis ini. Petroleum Nasional Berhad Petronas sentiasa terbuka untuk bekerjasama dengan pengamal media menerusi pelaksanaan pelbagai aktiviti. Ini termasuklah memberi liputan mengenai segala perancangan dan mesej organisasi tersebut dengan jelas dan tepat. Pengurus Besar Komunikasi Media, Perhubungan dan Komunikasi Strategik Kumpulan Petronas, Jalina Joheng berharap kerjasama baik antara pihaknya dengan pengamal media dapat diteruskan di masa akan datang untuk manfaat kedua-dua pihak terlibat. Beliau berkata demikian dalam ucapannya sempena majlis berbuka puasa Petronas bersama media Sabah. Majlis tahunan anjuran Petronas ini bertujuan beramah mesra selain mengeratkan silaturahim sesama pengamal media dan syarikat Petronas. Kira-kira 200 pengamal media hadir dalam majlis tersebut. Sementara itu, seramai 200 guru pelatih dari keluarga B40 di negeri ini menerima sumbangan menerusi program Kasih Ramadan Anjuran Persatuan Ikatan Guru-Guru Muslim Malaysia, Aiguru Cawangan Sabah. Mereka merupakan sebahagian daripada 700 penerima di seluruh negara. Yang di-Pertua Aiguru Cawangan Sabah Ustaz Muhammad Amin Ribang berkata... Program bertujuan menyemai rasa kasih dan berkongsi rezeki sempena bulan Ramadan yang penuh barakah. Ia sekaligus membantu meringankan beban para penerima ketika menjalani ibadah puasa. Mudah-mudahan 700 penerima yang dapat manfaat dalam kalangan B40 ini, adik-adik kita, mudah-mudahan itulah kempen kasih Ramadan. Tanda kasihnya air guru kepada warga bakal guru bersempena bulan yang penuh mulia ini ingin mengucapkan jutaan terima kasihlah kepada pihak Aiguru guru kerana telah memberikan sumbangan yang amat bermakna untuk membantu kebajikan para pelajar yang di bawah terpanggil dari keluarga B40 mereka sangat memerlukan jadi Aiguru guru telah memberikan sedikit keringananlah ini salah satu Usaha um, yang perlu kita pergiatkanlah di bulan yang mulia ini dan kami sangat bersyukur um, ini juga dapat sedikit sebanyak mengembirakan kami yang datang daripada bukan keluarga yang daripada yang senang dan berbagai latar belakang. Saya sebagai wakil penerima, saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada pihak Guru Sabah dan Yayasan Ikhlas atas peluang untuk menerima sumbangan ini dan juga saya harap program-program seperti ini dapat dilaksanakan buat seluruh umat Islam. Mereka ditemui pemberita RTM selepas majlis penyampaian sumbangan kepada 50 guru pelatih Institut Pendidikan Guru Kampus Gaya di Kota Kinabalu. Program dijayakan dengan kerjasama Yayasan Ikhlas, Pusat Zakat Sabah dan Persatuan Kaki Tangan Islam JKR Sabah. Baik, sekian paparan berita dari Sabah untuk petang ini. Untuk berita selanjutnya, kembali bersama Zahira. Dari sungai hingga ke segara, Palestin pasti merdeka. Zahira, silakan.